Assalamualaikum, what's up boss? Saya Firdaus Muntaza dari Bootcamp Revolusi Online. Okay, so first kali saya nak ucapkan thank you very much sebab dapat menonton video saya kali ni. Okay, so video kita, tajuk dia ialah tak ada website, you jangan risau boss. Okay, so kita akan kenalkan 4 website buatan Malaysia, right? Daripada founder-founder yang dalam Malaysia ni. Okay, yang murah dan senang nak mati. Okay, memang senang gila nak buat benda ni. Okay, saya kenal founder-founders, website builders ni. Saya kenal diorang, ada yang saya pernah jumpa dan ada yang saya chat dekat dalam dalam secara online. Masih lagi belum kesempatan nak jumpa. Tapi saya, pada saya, founders-founders ni, dia seorang, mereka ialah orang-orang yang baik-baik, yang pada saya dia sangat humble. Dan yang paling penting sekali pada saya, dia sentiasa memikirkan pasal usahawan-usahawan dekat Malaysia ni. So dia bukan buat kerja sia-sia, dia bukan buat kerja nak untung buta-buta macam tu je. Dia orang semua ialah usahawan juga. So dia benarkan sistem-sistem ni untuk dia orang dulu. Okay, bentukkan dia orang dulu apa yang dia orang nak. Lepas tu kalau bagus, baru dia marketkan. Okay, dan bukan sahaja daripada situ, dia ambil feedback orang dan sentiasa perbaiki, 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 perbaiki dan segalanya lah. Okay, so okay, sebelum kita teruskan video ni, sebenarnya dia ada 5 episod. So dia bersiri lah. So yang ini 4 1 of 5. Saya akan ceritakan dulu mengenai pentingnya website ni, ataupun pentingnya landing page untuk penjualan online. Okay, untuk berniaga secara online. Dan kenapa dia sangat best kalau you buat Facebook ads, Instagram ads, ataupun Facebook ataupun Instagram content, dan you linkkan, you pushkan orang, you hantarkan orang ke website. Okay, jom. Now, sebelum tu sedikit cerita 2-3 bulan sudah lah. Daripada bulan 3-4-5, kita ada MCO, kita ada RMCO, kita ada PKP, kita ada PKPB. Okay, masa time tu bisnes yang ada premise, ada kedai, ada yang berinteraksi dengan orang face to face, kedai makan dan sebagainya lah, dia merundum. Jadi kita nampak satu shift, satu perpindahan, satu pergerakan daripada, ataupun lagi best, pertambahan sales. Okay, penjinakan orang ke online, daripada offline ke online. Jadi ramai yang antara kita ni, dia berniaga, tak sabar-sabar orang ni sales lah, masuk dalam WhatsApp notification, sorry. Ni ramai yang antara mereka, dia akan, dia mula sekali dia buat apa tahu? Dia buat Facebook page, dia buat content dan dia linkkan orang ke WhatsApp. Okay, dan yang advance sikit, dia pergi ke, dia belikan apa ni, dia dapatkan masterclass video Facebook ads saya. Okay, di www.masterclassvideofacebookads.com. Okay, dia ambil, dia belajar cara nak buat iklan Facebook ads ni, pergi ke WhatsApp. Saya dalam, masalahnya dalam tu saya tak ajar apa dalam saya tak ajar apa dalam masterclass, pergi ke WhatsApp. Saya ceritakan kenapa. Yang ketiga, dia memang ambil masterclass video Facebook ads, ataupun dia pergi belajar sendirilah, pergi belajar sendiri, dan dia buatkan website. Dia buat website, orang pergi iklan, nampak iklan, klik pergi ke website landing page. Okay, now, kepada mereka yang dapat banner WhatsApp, dapat banner website sendiri, okay, congratulations, anda semua memang best. Okay, yang tak dapat buat website ni, jangan takut, jangan risau. Okay, sebab lepas ni saya akan tunjukkan 4 website builders yang paling best sekali, okay, untuk anda semua, dan senang gila nak buat. Okay, pentingnya website, pentingnya website ni, lupa. Saya nak share dengan you, okay, kenapa saya buat video ni sebenarnya. Sebab ada satu soalan daripada seorang alumni
masterclass video Facebook ads. Okay, siapa yang mereka, siapa yang dah dapatkan produk-produk saya, dia dapat join Facebook group eksklusif ni, iaitu Facebook Marketer Terhebat. Okay, bukan saya yang Facebook Marketer Terhebat ni sebenarnya. Korang sebenarnya masuk Facebook Marketer Terhebat because the whole point of this group ialah korang belajar lagi dan lagi dan lagi dan lagi sampailah you jadi buat Facebook ads ataupun you buat content dalam Facebook untuk menjadi Facebook Marketer Terhebat. Okay, so dalam grup ni ada 1,500 orang dah. Alright, active rate dia, orang yang aktif ni up to 60% sehingga 60%. So 60% daripada 1,500 orang ni dia memang sangat aktif dalam ni. Okay, so thank you very much kepada mereka, ahli-ahli Facebook Marketer Terhebat ni, Facebook group, Facebook group Facebook Marketer Terhebat ni. Thank you so much. Now dalam ni juga ada units. Units ni ada macam-macam videos you. Ada macam-macam topik, ada macam-macam titles, ada macam-macam units. Yang ni saja ada banyaklah video. Saya rasa macam lebih daripada 40-50 video pertambahan lagi. Okay, so kalau you interested, you boleh je ambil any of my products. Ada masterclass video Facebook ads, di apa, nanti saya akan share lah masterclass video Facebook ads. Lepas tu boleh join sini. Panduan tiru audience saya, boleh join sini. Ebook, ini bukan template copywriting jana duit, pun boleh masuk sini. Ebook 13 rahsia, pun boleh masuk sini. So ada satu soalan ni daripada Bos Zaim Muhammad. Okay, Bos Zaim Muhammad. Okay, so dia tanyanya dekat sini, assalamualaikum bos-bos sekalian. Selamat pagi. Sorry kalau pertanyaan ni tak related. Okay, sebenarnya soalan dia related sangat. Okay, dia related dengan masterclass video Facebook ad saya. Cuma nak bertanya, apa beza WordPress.com dengan WordPress.org ya? Sebab nampak Bos Firdaus Muntazah guna WordPress.org. But since saya tak pandai IT, so tak clear tentang dua-dua ni. Thanks Bos sekalian. Semoga dipermudahkan urusan. Okay, perbezaan WordPress.com dan WordPress.org ni telah dijawab. Tapi saya nak pertambahkan lagi, sebab saya rasa macam dia struggle untuk bina website. Okay, WordPress ni dia memang sangat bagus lah. Dia memang pada saya dia advance. Okay, sebab macam-macam, almost anything you boleh buat kat dalam ni. Macam-macam jenis sistem you boleh integratekan dan you boleh buat website yang canggih lah, yang gempar. Saya pakai WordPress.org sebab saya dah bertahun-tahun pakai WordPress sebenarnya. So pada saya senang sikit lah. Okay, you tak ada masalah nak belajar cara nak buat WordPress.org ni. Cuma kalau kita ada macam-macam benda nak dilayankan, nak dikerjakan ataupun nak buat, okay, nak jaga staff, nak jaga produk, nak jaga warehousing, nak jaga itulah sebagainya, nak buat website, buat website semua benda tinggal. Nak belajar website lagi, belum buat website lagi. Okay, so tak bermaksud saya macam cakap jangan guna WordPress.org. Boleh, cuma dia lambat sikit lah. Okay, kita kadang-kadang tu nak cepat kan. So bila nak cepat tu yang sebabnya saya perkenalkan apa ni, ni tak ada website, jangan risau. 4 website buatan Malaysia, murah dan senang nak mati. Okay, now kita ceritakan pentingnya website. Okay, website kepada online business kita. Dia ada dua je you. Yang pertama, ramai di antara kita yang suka berniaga online dan terus hantar ke WhatsApp. Okay, bagus, no problem. Because you nak rasa hasil jualan secara online tu buat kali pertamanya. Okay, tidak salah. Okay, now you buat content kat Facebook page, lepas tu you letakkan link WhatsApp tu, wa.me/apa-apa-apa. Okay, api.whatsapp.com/apa-apa-apa, klik pergi ke WhatsApp. Okay, pergi ke WhatsApp. Lepas tu you menjawab. Kalau 1-2 okey lagi lah, tapi jadi saya tak sabar kan. Ya, yeah, kenapa tak masuk banyak ni? Kan tak banyak masuk banyak ni. Sekali pam masuk banyak 100 kau satu hari paling minimum. Tangan dah macam sotong. Masa time tu staff tinggal, kerja lain tinggal, laki tinggal,
bini tinggal, anak tinggal, pagi, petang, siang, malam tak makan, penat lah. Kita daripada pagi tu bangun, first day bangun, semangat banget. Lepas tu dah tengah hari, makin turun. Dia dah tak, dia dah kurang motivasi, dah pada penat kan, dah penat. Itu hari pertama. Hari kedua dia bangun penat, oh dia dah low dah sikit. Lepas tu dia makin rendah. Lalas dia macam, weh susah lah. Yang lagi bestnya, 100 orang masuk, convertnya 10 je bang. Yang convertnya 10 orang. Oh, susah. Kalau 100 orang semua masuk, semua tanya dia, ni produk apa ni? Ni buat dia macam mana ni? Nak guna macam mana ni? Bagus ke? Ada KKM tak? Ada halal tak? Wah, penat. Buatlah skrip banyak mana pun, nak copy paste, copy paste, copy paste kan. Ah, ha, buatlah skrip. Okey. Kemudian kita hire staff. Kita hire staff, kita ambil staff. Ambil staff 2-3 orang. Staff tu pun sama juga panggil macam you. Hari pertama seronok, seorang staff dapatlah macam RM10, RM20 komisen lah konon gitu kan. Sama hari pertama. Lepas tu dia pun sama juga. Tunggu. Lepas tu hari kedua dia rendah sikit start sebab dah penat. Ya, tunggu. Kan? Itu belum, itu baru content you. Kalau you buat iklan, iklan terus ke WhatsApp. Ha. Terus ke WhatsApp, tiba-tiba berlambak orang masuk. Wah. Collapse. Berhenti kerja. Lepas tu yang mana klik-klik ni? Itu balas je, belum lagi nak kumpul, masukkan data tu, masuk ke dalam Excel sheet, masuk bahagikan mana closing, mana tak closing, mana nak follow up, tak follow up you marah. Lepas tu you lupa, dulu-dulu you pun perangai sama juga. Ha, gitu. Mana sama je, mana kita, sebab kita ni manusia, kita ni bukan engine kan. Kita ada perasaan, kita ada mood. Kadang-kadang kita mood kita best, kadang-kadang mood kita macam kadang-kadang kita macam rasa motivated sangat, kadang-kadang kita rasa macam malasnya, penatnya buat benda ni, you know. Sebab masuk kedai, kedai tu kosong, WhatsApp tu kosong kan, tak ada apa kan, tak ada gambar, tak ada apa. So bila masuk kedai, kedai tu kosong, macam mana? So nampak satu orang ataupun dapat tiga orang staff situ, tanya. Nantilah saya fikir dulu. Nantilah saya tanya husband dulu. Nantilah, jap, anak saya tengah menangis. Malam nanti saya baru ni. Kan? Okay? So, itu sebab pertama. Kita nak automation. Kita nak ada website yang menjawabkan segala soalan-soalan lazim dan memberikan testimonial dan memberikan video untuk meyakinkan customer-customer ataupun prospek-prospek kita untuk membeli. Dia sebagai penapis you. Penapis. Walaupun dah letak semua segala macam kan, dah ada gambar, ada video semua apa ni kan, kat button bawah tu pergi ke WhatsApp. Bila sampai WhatsApp, Saya nak belilah. Okay, saya ni maybe cakap je, tapi sebenarnya kan Saya dah buat. Secara tak sengaja saya kena buat. Because you know why? Saya dulu pernah buat kelas. Setiap hujung minggu, Sabtu Ahad. Kelas saya boleh 10 orang saja. Dalam 10 orang datang, sebab saya tak nak banyak-banyak, 10 orang datang tu, 8 orang closing kat WhatsApp you. Closing kat WhatsApp. 2 orang closing kat payment gateway. Dia lebih kurang 73% orang masuk dalam website. Dia nak chat dengan orang sebenarnya. Dia nak chat walaupun dia tak pun number call, tapi dia nak chat. Tapi bila dia chat tu, maksudnya dia nak, ada keinginan tinggi nakkan produk tu. Satu lagi senario yang pernah saya lalui, saya punya website satu kali tu, website saya down. Website saya slow sangat. Jadinya saya letak button WhatsApp dekat website tu. Orang baca, tekan button, masuk. Dalam 10 orang masuk, 6 hingga 8 orang akan close dengan saya. Dia jenis macam tau. Saya tanya, "Assalamualaikum bos.
sampai saya nak sampai ada prefilled message tu, "Bos, assalamualaikum, saya nak beli panduan tiru audience." Gitu. Saya nak beli panduan tiru audience tu. Lepas tu saya jawab, "Waalaikumsalam bos. Salam kenal semua benda kan." Lepas tu saya cakap, "Bos nak terus beli ke ataupun ada bos ada pertanyaan?" Bolehlah terus beli. Gitu. Ataupun ada yang cakap kan, "Saya nak beli." Dia nak cakap ni, "Saya nak beli tapi saya nak tanya soalan jap. Ada tak ni? Ada tak ni?" Gitu. Tapi penat ah. Nasib baik saya buat tu satu hari. Nasib baik saya buat tu satu hari je. Tapi saya pun penat ah. Benda lain tak boleh buat lah. Dalam saya punya sistem tu, dalam punya saya punya server ataupun hosting tu tengah down. Saya tengah risaukan down ni. Tapi saya nak kena buat sales juga. Wah. Nampak tak dia punya pening kepalanya bila layan WhatsApp. Okay? Lagi-lagi kalau you ada benda lain nak buat. Tapi bila kita ada website yang dah menjawabkan segala soalan, masuk je WhatsApp, tak ada masalah you, insyaAllah, sebab dia penapis. Dia penapis. Dalam masterclass video Facebook Ads, saya tidak pernah menjanjikan you punya leads, you punya clicks, you punya message begini, tak ada. Laju-laju semua tak ada. Tak ada. Okay? Tapi saya menjanjikan yang masuk ialah berkualiti. Kena audience tepat, iklan best, landing page best, tempat penjualan dia best, closing dia mudah lagi. Sebab dia dah lalui, audience dia dah best, dah memang relevant dengan produk you. Dia dah masuk nampak iklan, iklan tu relevant dengan audience tu, masuk dalam website, website tu menjawab segala soalan you, dia dah tiga penapis. Masuk dalam WhatsApp, tinggal nak beli je. Take my money. Okay. So itu sebab pertama. Sebab yang kedua pula ialah, okay, sebab yang kedua pula ialah, of course you nak automation. Okay, nak automation. Now, automation tu maksudnya macam, ialah macam saya cakap tadi, orang masuk, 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 iklan, masuk WhatsApp, klik, pergi payment gateway, payment gateway, beli. Lepas tu terus hantar pergi deliver, apa, dah, website tu dah integrate dengan DHL ke, deliver ke, easy parcel ke dan sebagainya. Pak, orang tu sampai je terus. Tak payah tengok pun, kita goyang kaki je. Okay. Ataupun masuk ke WhatsApp. WhatsApp ni leceh sikit, macam kita macam kena layan sikit. Okay. Tapi yang berkualiti. But anyway, sebab yang kedua ni sebenarnya yang membuatkan, yang siapa-siapa yang membuat Facebook Ads ni, okay, siapa-siapa yang membuatkan Facebook Ads ni, dia ada satu function ataupun satu code Facebook Ads bagi you peluang. Ambil code ni, dipanggil pixel, installkan dalam website, letakkan dalam website you. Dan apa yang dia buat, apa pixel ni buat ataupun code ni buat, ialah merekodkan segala aktiviti-aktiviti ataupun events, okay, aktiviti-aktiviti yang yang dibuat, yang dilakukan oleh visitors website you. Okay? Contohnya, Firdaus Muntaza telah sampai ke masterclass video facebookads.com. Okay? Dari situ, okay, so dia ambil tu, pop, dia hantar ke Facebook Ads. Real time eh. Then, Firdaus Muntaza telah check out page. Firdaus Muntaza telah melihat produk masterclass video Facebook Ads di dalam www.masterclassvideofacebookads.com. Pak, mantap. Firdaus Muntaza telah letakkan produk masterclass video Facebook Ads ke dalam cart. Itu add to cart. Pak, mantap. Firdaus Muntaza telah sampai ke checkout page. Firdaus Muntaza telah isikan borang di dalam masterclass dalam checkout page. Firdaus Muntaza telah tekan button buy now untuk initiate checkout. Firdaus Muntaza telah sampai ke payment gateway. Firdaus Muntaza telah berjaya membeli masterclass video Facebook Ads. Gitu. Dan Firdaus Muntaza tidak berjaya membeli masterclass video Facebook Ads. Gitu. Pun ada juga, tidak semuanya yang indah belaka, tapi yang tak indah tu pun dia rekod. Kerja pixel ni dia rekod, okey? Dan kemudiannya, okey, dalam masterclass video Facebook Ads tu, saya ada ajar satu benda tau, retargeting ads. You boleh ambil data ni, siapa-siapa yang degil tak nak beli ni, you dah berjela-jela tulis dekat dalam website. Yang degil ni, hantar balik iklan. Hantar balik iklan, dan kemudian dia akan nampak balik iklan
dia akan nampak balik produk-produk you dan dia akan teringat. So ini dipanggilnya retargeting campaign. Retargeting campaign lagi sekali ialah kita hantarkan iklan-iklan yang lain semula kepada mereka yang tidak lagi membeli dengan you, ataupun hantar balik iklan kepada mereka yang pernah beli kali pertama. So mereka membeli untuk kali kedua, ketiga, keempat, kelima. Ah ha, boleh. Okay. So kita ambil data tu, pixel yang pixel kita tu kumpulkan, hantar kat dia orang iklan baru. Bos, hari tu dah tengok WhatsApp saya kan? Kenapa tak boleh beli lagi? Bos, hari tu dah tengok tudung saya kan? Cantik kan tudung saya? Kenapa tak beli ya? Nah, ni promotion untuk you saja. Gitu. Itulah. Okay. Kalau buat kat WhatsApp, tak boleh buat ni. Tak boleh letak pixel. Tak boleh. Gitu. So, rugi lah. Dah pergi kat WhatsApp, krik-krik. Rugi lah. Rugi. Krik-krik-krik-krik-krik-krik. Gitu. So, anyway. So, lagi satu pixel ni pula. Dia ada satu benda yang magic. Susah ni bila saya cakap magic kan, semua orang nak belajar benda ni. Sebab semua orang nak laju je, nak kaya laju je kan. Jangan ambil masterclass video Facebook ads tu untuk asas dulu. But anyway, benda magic ni dipanggilnya conversion ads. Dia jadi magic bila kita ada website dan kita letakkan pixel tu secara betul dan pixel tu ada data. Ingat conversion ads, Facebook conversion ads. Okay. Dia kena ada tiga benda. Dia kena ada website. Okay. Website tu best lah. Dia kena ada pixel. Pixel tu install. Dah set up betul-betul pixel tu. Dan pixel tu dah ada data, baru you boleh buat conversion ads. Itu pasal you kena ambil masterclass video Facebook ads untuk buatkan yang asas sekali. Asas ni ialah patutnya jala terbesar sekali. Awareness prospecting you. Conversion ads patutnya pertambahan. Conversion ads ni kerja dia apa tau? Ambil pixel tu yang ada data ni. Let's see lah, you ada macam lebih kurang 50 ke 100 data orang purchase. Apa dia buat? Dia ambil data ni, dia bentukkan orang yang lebih kurang sama dengan yang data tu tadi dan mempunyai keinginan yang tinggi untuk membeli lah. Jadinya semua orang pergi ke website kan, dia punya higher, dia punya chances untuk menjadi customer lagi tinggi. Okay, so itulah magic conversion ads. Sepatutnya, let's say you dah buat content Facebook ads you kat Facebook page you, dia dah bagi you sales banyak ni. Kemudian you buat Facebook ads, ambil masterclass video Facebook ads, belajar yang basic tu. Okay, basic tu ialah kuat. You pergi mana-mana, pergi company mana-mana, kena ada basic you, kena buat marketing yang basic. Sebab itulah asasnya, foundation. Roboh kat atas kat bawah ni yang paling foundation. Ini content ni foundation. Kemudian Facebook ads asas. Kira foundation. Tapak. Dia tambah lagi sales. Ini daripada Facebook content, organic sales. Ini daripada Facebook ads yang asas, traffic ad probably. Dan kemudian you buat conversion ad pertambahan. Itu yang you nak. Kalau anything happens, pop, hilang. Ada sales. Pop, hilang. Ada sales. So anyway, itu saja untuk kali ini. Saya terima kasih banyak-banyak kerana dapat menonton video ni selama lebih kurang 20 minit. Dan what do you call that? Kita akan berjumpa semula dalam part yang kedua. Saya akan ceritakan pasal satu website builder yang pada saya sangat-sangat best. Sangat-sangat best yang saya kenal. Founder dia ni, ada dua orang founder. You boleh buat e-commerce, you buat landing page yang sangat-sangat-sangat cantik. Okay? So thank you very much. Kalau you suka video ni, tolong like. Okay? Tolong like, comment lah. Tanyalah segala soalan apa yang you nak. Kalau you sayang saya sedikit lagi, tolong share, because I really really want apa yang saya kongsikan ni dia buka mata semua orang. Okay, kan? Bila benda baik tu kita share.
Okay. Dan kalau you minat untuk dapatkan segala segala maklumat tentang marketing, pemasaran, business dan sebagainya, boleh follow Facebook page saya, Bukian Revolusi Online, ataupun Instagram saya, Bukian Revolusi Online. Okay. Assalamualaikum. Thank you very much. Bye.